Okay guys, hari ni mari repeat port bamcah lah. Nak set up pancing dulu. Okay, nanti apa-apa saya update gang. Okay gang, jom kita exercise sikit tepi depan tu. Okay, harap-harap ni ada hasil lah. Okay, macam biasa teknik pelampung saya pakai. So first balingan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jom sikit. Okay, hari ni saya pakai Artigra. Artigra C5000 SG sama rod sinju lah. Rod yang dah banyak jasa. Lampung lagi hilang ya, campur mengkat. Alhamdulillah. Cekak je. Sekejap. Oh, jangan. Sekejap dah, tak besar. Oh, naik terus. Naik terus, jangan. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah geng. Rezeki, rezeki. Alhamdulillah geng, sekap. Sekap ses dalam 800 gram eh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, telan dalam kat ni. So, kita buka pin lah. Kita buka pin. Alhamdulillah geng, dah ada sekok. Meski untuk hari ni. So, kita letak kari dulu. Kita sambung mancing. Sambung mancing. Oh.
Oke, geng. Mantap. Okay geng, sambung mancing lagi. Okay, alhamdulillah dah dapat seekor. Sekap. Sehlah. Saiz tu taklah besar sangat, tapi boleh lah. Lepas lah untuk lauk. Okay, alhamdulillah eh. Oh, sekap je. Geng, lagi sekap geng. Alhamdulillah geng. Sekap kedua. Sekap kedua saya lebih kurang sama. Alhamdulillah. Dekat sikit lah ha. Dah terbuka. Alhamdulillah. Rezeki rezeki. So kita bergari lagi. Okey geng, dah dua ekor sekap geng. Dua-dua ekor. Alhamdulillah. Okey, saya sama. Okey, jom kita mancing lagi. Nanti apa-apa saya update, geng. Okey, kita ambil gambar dulu, geng. Okay, mancing menggunakan pelampung ni, saat yang ditunggu adalah bila pelampung tu hilang. Ha, masa tu jantung mula duk. Ha, nak tahu ikan apa yang makan dalam pelampung tu. Rapu singa kan. Okay, kita bawa tak ambil lah. Ikan ni menggerun kan. Okay geng, 5 minit lagi nak balik. Dah pukul 9.55. Lagi 5 minit, ikut 10 nak balik lah. Okay, alhamdulillah dah dapat 2 ekor. Sekap. Okay geng, 2 ekor. Okay, rasa nak balik lah. Okay, cuaca pun dah panas. Okay, cukup 2 ekor cakap. Alhamdulillah. Okay, geng, sekian ni 2 ekor cakap. Alhamdulillah. Sekian manis-manis. Good size, sama size.
Okay, gang.